Assalamualaikum. Baiklah, hari ini saya nak mengajar macam mana nak buat buttermilk sauce. Dan kita akan gunakan mayonnaise sauce untuk menjadikan ianya buttermilk. Bahan-bahannya adalah sangat simple. Apa yang kita perlukan adalah, boleh tengok kat atas je apa yang saya tulis tu. Dan mayonnaise sauce saya akan bagi dekat link description dalam video ini. Boleh tengok yang tu kalau macam mana nak buat mayonnaise sauce. Simple je. Jom saksikan video ini. So, hari ini kita buat versi ASMR. So takkan cakap banyak. Just boleh tengok je macam mana saya buat. Simple je guys. Jangan risau.
daripada Monet Sauce, kita jadikan ianya buttermilk sauce. Ta-da! Okey, terima kasih kerana menonton video ini. Kita berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Terima kasih.